kita mulakan surah Yasin mulai daripada ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, sesungguhnya, ashabil jannah, penghuni-penghuni syurga, al-yawma, pada hari itu, fi sughulin, dalam kesibukan, fakihun, orang-orang yang bersenang-senang. Ayat 56. Mereka, wa azwajuhum, dan pasangan-pasangan mereka, fi zilalin, pada naungan, alal araik, atas pelamin-pelamin, muttaqiun, orang-orang yang bertelekan, dalam braket bersandaran. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, fakihatun, buah-buahan, walahum, dan bagi mereka, ma, apa yang, yaddaun, mereka inginkan. Salamun, salam. Kaulan, perkataan. Min Rabbi, daripada Tuhan. Rahim, yang yang amat penyayang. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-55. Inna ashabal jannatil yawma fi sughulin fakihun. Sesungguhnya penghuni-penghuni syurga pada hari itu dalam kesibukan, orang-orang yang bersenang-senang. Di sini nak menunjukkan bahawa ahli syurga besok sibuk, sibuk leka dalam keadaan senang. Sebab apa? Ahli syurga dia tak pernah merasai nikmat yang ada dalam syurga ketika dia berada di dunia. Dan dia tidak melihat barang-barang yang begitu indah, antik di dalam syurga ini. Sehingga mereka sibuk kalau melihat satu-satu barang di bilik-bilik. Bilik sana, bilik sini. Tak tahu berapa hari. Mereka membilik-bilik kehairanan.
dengan barang-barang yang ada dalam syurga. Jadi, ya, oleh kerana ahli syurga ini tak merasai penat, lelah, letih. Jadi, berdiri lama pun, ya, melihat satu-satu barang, tak rasa apa buatnya. Sebab, ya, nikmat yang ada dalam syurga tak pernah dirasai di dunia. Dalam keadaan sibuk, tapi sibuk senang. Bukan sibuk susah. Ya, sibuk senang. Ini dikatakan oleh Allah Ta'ala. Ahli syurga, ya, sibuk, ya, dalam kesenangan. Macam itulah bahasanya. Hum wa azwajuhum. Mereka dan pasangan-pasangan mereka fi zilal. Pada naungan alal araik. Atas pelamin-pelamin muttaqiun. Orang-orang yang bersandaran atau orang-orang yang bertelekan. Ya, masing-masing relax. Ya, relax, bersandar-sandar. Kalau kita bayangkan pelamin-pelamin ni sofa-sofa lah. Ya. Di sofa-sofa, ya, di bawah naungan. Sebab orang ahli syurga ni dia tidak akan merasai teriknya matahari, tak ada. Ya. Sebab matahari itu dinaungi. Ya, jadi, ya, mereka bersenang-senang. Ya, berborak-borak, berbual-bual di atas sofa-sofa, bercerita itu, cerita ini. Jadi, ya, mereka tidak rasa jemu, tidak rasa penat, tidak rasa letih. Ya. Begitulah keadaan nikmat yang diterangkan dalam Quran. Macam mana nikmat syurga ini. Lahum, bagi mereka fiha di dalamnya, mana mereka dalam syurga ini, fakihah, ya, ada buah-buahan. Walahum ma yaddaun, dan bagi mereka apa yang mereka inginkan. Maknanya bukan hanya buah-buah yang tersedia, tetapi, ya, yang dia inginkan. Dia inginkan buah yang pernah dia rasai di dunia. Ya, mereka pun perolehi buah itu. Dan, ya, hanya nama saja sama, tapi rasanya berbeza. Ya, rasanya nikmatnya tidak dapat kita bayangkan. Itu dikatakan, ya, apa hakikat surga? Iaitu wala ainun ra'at, tak pernah terlihat oleh mata. Wala uzunun sami'at, tak pernah didengar oleh telinga. Wala khatara min qalbi bashar, dan tidak terlintas oleh hati manusia. Itulah hakikat surga kalau nak tahu. Ya. Kita punya mata tak pernah terlihat macam mana yang ada di surga. Tak pernah terdengar macam mana indahnya seruan-seruan, kata-kata, ya, yang ada di surga. Tak seperti di dunia terpekik, terlolong, bunyi kenderaan dan sebagainya. Begitu juga tidak terlintas oleh hati yang dia boleh jadi penghuni syurga. Salamun, perkataan salam, salam. Kaulan, perkataan. Mir Rabbil Alamin, daripada Tuhan. Mir Rabbir Rahim, daripada Tuhan yang amat penyayang. Jadi perkataan salam ataupun salam alaikum itu adalah perkataan, ya, daripada Allah untuk ahli syurga. Sambung lagi. Selanjutnya, wamtazu, dan berpisahlah olehmu. Dan berpisahlah olehmu. Ayyauma, pada hari itu. Ayyuha, wahai al-mujrimun, orang-orang yang berdosa. Alam, adakah tidak? Ahad, aku janjikan. Ilaikum, kepada kamu. Ya bani, wahai anak-anak Adam,
bahawa la ta'budu, jangan kamu sembah, asyaitan, akan syaitan, innahu, sesungguhnya dia, lakum, bagi kamu, aduwwum mubin, musuh yang terang. Ayat 61, wa'an, dan bahawa, buduni, sembahlah olehmu akan daku. Haza, ini, siratun, jalan, mustaqim, yang lurus. Baik, sama semula ya. Ayat yang ke-60, ayat yang ke-59. 59. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Dan berpisahlah olehmu pada hari itu, wahai orang-orang yang berdosa. Ya, pada hari itu, hari keputusan itu, berpisahlah orang-orang yang berdosa. Orang-orang yang kafir akan berpisah dengan orang-orang mukmin. Ya, masing-masing akan membawa jalan, menuju jalan masing-masing. Itulah yang akan berlaku. Dan diingatkan, alam ahad ilaikum ya bani Adam. Adakah tidak aku janjikan kepada kamu, wahai anak-anak Adam, Allah ta'budu syaitan, bahawa jangan kamu sembah akan syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya dia bagi kamu musuh yang terang. Diperingatkan di dunia, bahawa Allah memperingatkan kepada anak Adam jangan sembah syaitan. Syaitan ini, dia dah tahu, ya, syaitan yang bergelar iblis ini, dia dah tahu bahawa dia adalah ahli neraka, dan dia sudah berputus asa, dan tidak ada kesempatan peluang dibagi untuknya untuk dia kembali. Jadi dia berjanji untuk menyesatkan segala Bani Adam, segala anak Adam ini, atau seluruh anak Adam nak disesatkan. Ya. Sebab itu Allah dah katakan, jangan kamu sembah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya dia bagi kamu musuh yang terang. Dia adalah musuh yang terang buat kamu. Ya, mereka mengajak kepada golongannya untuk ramai-ramai masuk dalam neraka. Wa anik buduni, dan bahawa sembahlah olehmu akan daku. Allah memerintahkan supaya sembah Allah. Haza siratu mustaqim. Ini adalah jalan yang lurus. Ya. Sembah Allah, mengesahkan Allah, mentaati Allah. Itulah tanda kita mengibadati Allah. Ya. Kita sembah Allah dengan mengesahkan Dia. Kita sembah Allah dengan mentaati Dia. Itulah jalan yang lurus. Ya. Sambung, lakot, walakot, dan demi sesungguhnya. Adallah, telah menyesatkan ia. Minkum, daripada kamu. Daripada kamu. Jibillah, makhluk-makhluk. Kasiro, yang banyak. Afalam, maka apakah tidak? Takunu, adalah kamu. Ta'kilun, kamu mengerti.
Hazihi ini jahannamu neraka jahannam. Allati yang kuntum adalah kamu tu'adun kamu dipertakutkan. Ayat 63. Islauha masuklah olehmu akannya. Masuklah olehmu akannya al-yauma pada hari ini. Bima dengan sebab apa yang kuntum adalah kamu takfurun kamu kufur. Takfurun kamu kufur. Baik, saya mak semula. Walaqad adalla minkum jibilan katsira. Dan demi sesungguhnya telah menyesatkan ia daripada kamu makhluk-makhluk yang banyak. Maksudnya, syaitan ini telah banyak menyesatkan makhluk-makhluk yang banyak di dunia ini. Sebab itu kalau nak dikira yang beriman dengan yang kafir itu sebenarnya lebih ramai pengikutnya daripada yang beriman. Artinya, ahli neraka itu lebih ramai jumlahnya daripada orang-orang atau penghuni-penghuni ahli syurga. Afalam takunu ta'qilun? Maka apakah tidak adalah kamu mengerti bahawa syaitan sudah banyak menyesatkan kamu? Ya, apakah kamu tidak mengerti kalau kita gunakan kasar sedikit ta'qilun? Maka apakah tidak kamu berakal? Macam itu kasar sedikit dia punya bahasa, ya. Tapi itulah maknanya atau hakikatnya ain qaf lam tu akal, ya. Hazihi ini jahannam neraka jahannam allati kuntum tu'adun yang adalah kamu dipertakutkan. Dulu Rasul-Rasul mempertakutkan kamu dengan neraka jahannam. Oh, kamu ketawakan, kamu perolok-olokkan, kamu permainkan, dan kamu nafikan. Sekarang, masuklah. Inilah neraka yang diperingatkan kepada kamu dulu. Islauha, masuklah olehmu akannya. Al-yauma, pada hari ini, bima kuntum takfurun, dengan sebab apa yang adalah kamu kufur. Yang kamu dulu tak percaya. Kufur ni tak percaya. Yang kamu dulu tak percaya, sekarang nampak dah. Masuklah. Dipersilakan masuk. Baik, sambung lagi. Al-yauma, pada hari itu. Nahtimu, kami cop atau kami tutup, ya. Kami tutup. Ala atas afwahihim, mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna, dan ia berkata-kata kepada kami. Dan ia berkata-kata kepada kami. Aidihim, oleh tangan-tangan mereka. Wa tashhadu, dan ia bersaksi. Arjuluhum, oleh kaki-kaki mereka. Bima, dengan apa yang kanu adalah mereka yaksibun, mereka usahakan.
Baik, saya mak semula. Al-yawma nahtimu ala afwahim. Pada hari itu kami tutup atas mulut-mulut mereka. Mulut-mulut yang berdusta, berputar belit, yang pandai putar belit. Mulut-mulut pada hari itu, yaitu pada mahkamah Allah Ta'ala. Allah akan tutup mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim. Dan ia berkata-kata kepada kami oleh tangan-tangan mereka. Ini nak menunjukkan bahawa tangan ia akan berkata-kata. Wa tashhadu arjuluhum. Dan ia bersaksi oleh kaki-kaki mereka. Tangan yang melakukan, ya, kaki yang berjalan, ya, akan jadi saksi, akan berkata-kata. Bima kanu yaksibun, dengan apa yang adalah mereka usahakan. Itulah mahkamah yang paling adil. Ya, tak perlu kepada saksi sampai beratus-ratus. Kalau kat dunia kita dengar, kadang saksi sampai dipanggil sampai, ya, beratus pun ada, ya, sebagai saksi. Dalam satu-satu kes. Ya, jadi, ya, di mahkamah Allah Ta'ala tidak perlu kepada saksi-saksi. Ya, anggota badan akan menjadi saksi mereka. Mulut yang menipu, ya, akan ditutup. Ya, mulut putar belit, Allah tutup. Ya, bagaimana tidak adil? Ya, itulah keadilan mahkamah Allah Ta'ala. Tidak ada satu pun yang teraniaya. Ya, walaupun hanya sekecil zarrah, Allah akan perlihatkan. Baik, sama lagi ayat yang ke-66. Walau dan jikalau. Nasya'u kami kendaki. Dan jikalau nasya'u kami kendaki. La tomasna. Nescaya telah kami hapuskan. Lam tu lam jawab. Ya, jawab kepada lau. Sebab itu lam tu makna nescaya. Nescaya telah kami hapuskan. Ala atas a'yunihim, mata-mata mereka. Pastabaku, maka telah berlumba-lumba mereka. As-sirata, ke satu jalan. Wa anna, maka bagaimanakah? Yubsirun, mereka melihat. Baik, saya mas mula. Walau nasya'u, dan jikalau kami kendaki, la tomasna ala a'yunihim, nescaya telah kami hapuskan atas mata-mata mereka. Pastabaku sirat, maka telah berlumba-lumba mereka ke satu jalan. Fa anna yubsirun, maka bagaimanakah mereka melihat? Kalau Allah mahu, Allah hapuskan mata yang boleh melihat. Allah hapuskan. Pada masa itu, sudah tentu mereka mencari-cari jalan. Macam mana nak berjalan? Dia dah tak melihat. Itu dikatakan berlumba-lumba ke satu jalan. Mereka mencari-cari jalan. Ya. Fa anna yubsirun, maka bagaimanakah mereka melihat? Memang tak dapat lihat. Ya. Kalau Allah mahu, Allah hapuskan mata-mata mereka. Pada masa itu mereka akan berkeliaran mencari jalan. Berlumba-lumba untuk mencari jalan. Ya. Baik, sama lagi. Walau dan jikalau. Nasya'u, kami kendaki. La masahnahum,
Nescaya telah kami rubah akan mereka. Telah kami rubah akan mereka. Ala atas makanatihim, tempat-tempat mereka. Fama, maka tiada, istata'u, telah berupaya mereka. Telah berupaya mereka. Kemudian berlalu, wala dan tidak, yarji'un mereka kembali. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-67. Walau nasya'u lamassahnahu, dan jikalau kami kendaki, nescaya kami rubah, kami rubah akan mereka. Ala makanatihim, atas tempat-tempat mereka. Famastata'u, maka tiada berupaya mereka, kemudian berlalu, wala yarji'un, dan tidak mereka kembali. Maksudnya apa? Kalau Allah mahu, Allah boleh ubah tempat mereka. Ya, diletakkan satu tempat yang mana mereka tak berupaya untuk berlalu. Ya, berlalu ni mana berjalan. Dan juga mereka tidak akan berupaya untuk kembali. Kalau Allah letakkan mereka di satu planet, pada masa itu, ya, dapatkah dia berlalu, berjalan untuk kembali ke bumi lagi? Ya, jawapannya tidak. Ya. Macam seperti kita dengar orang yang telah masuk ke alam bunian. Ya, masuk ke alam bunian. Jadi, ya, mereka dah tak nampak jalan balik lagi. Ya. Mereka hidup bersama, ya, orang-orang bunian. Mereka tak nampak lagi jalan balik. Dan tak tahu macam nak berlalu, nak berjalan. Balik pun tak nampak. Ya. Mereka sudah berada satu, ya, alam bunian. Contoh, ya, macam tu. Kalau Allah mahu, ya, Allah boleh lakukan demikian. Ya. Ayat 68. Waman, dan barang siapa nu'ammirhu, kami panjangkan umur akannya. Kami panjangkan umur akannya. Nunakishu, kami kembalikan akannya. Fil khalqi, pada ciptaan. Apalah, maka apakah tidak? Ya'qilun, mereka mengerti. Ayat 69. Wama, dan tiada,
Allamnahu, telah kami ajarkan akannya. Telah kami ajarkan akannya. Asyi'ra, akan syair. Wama, dan tiada. Yang bagi ia layak. Ia layak lahu baginya. In huwa, tiada ia. Illa, melainkan. Zikrun, peringatan. Wa Quran, dan Quran. Mubin, yang terang. Liun zero, supaya ia beri ancam. Supaya ia beri ancam. Man, akan orang yang. Kana, adalah ia. Hayyan, yang hidup. Wayahiko, dan ia patut. Al-kaulu, perkataan. Dalam braket azab. Ala, atas. Al-kafirin, orang-orang yang kafir. Biasa mas semula. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun. Dan barang siapa kami panjangkan umur akannya, kami kembalikan akannya pada ciptaan. Mana pada kejadian atau ciptaan yang mula-mula. Ya, maknanya ya, macam mana mula-mula? Mula-mula ya, seorang bayi ya, yang tidak mengerti apa-apa, melainkan semua ya atas tanggungjawab usaha daripada yang ya, menjaganya atau orang tuanya. Jadi macam itulah, kalau orang panjang umur ya, maka ia akan balik seperti kanak-kanak. Ya, tapi bukan semua. Ya. Maknanya apalagi kalau seandainya ya, tua itu tua pikun atau nyanyuk, ya, maka ia benar-benar ia kembali pada ciptaan asal. Macam itulah diibaratkan sebagai satu bayi ya, yang tidak dapat nak menguruskan diri. Jadi ya, kalau orang sudah pikun atau nyanyuk ya, maka dia tidak mengerti lagi tentang dirinya. Ya, menjadi ujian pula kepada yang menjaganya. Itu ya, kalau Allah ya, panjangkan umur, barang siapa Allah panjangkan umur dia, ya, dia akan balik kepada asal. Ya. Kekuatannya ya akan beransur. Ya. Pandangannya juga pun sudah beransur. Ya, semuanya beransur lah. Mana bukan beransur baik, sampai kurang. Macam itu maksudnya. Ya. Yang diharapkan supaya ya, kita minta supaya jangan sampai nyanyuk. Ya. Kata Ikrimah, kalau kita ya, rajin dengan Al-Quran, dia tidak akan ditimpa penyakit nyanyuk. Ya. Seorang ahli tafsir ya, menerangkan demikian. Ya, sebab itu kita jarang ya, melihat mereka yang
ya, berdamping dengan Al-Quran, suka kepada Al-Quran, ya, membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, ya, mereka tidak akan dihinggapi penyakit nyanyu ini. Ya. Sebab Al-Quran itu membawa kepada, ya, ketenangan, ya, membawa kepada pelajaran. Jadi, ya, dia tidak membawa kepada seorang itu jadi nyanyu. Afala ya'qilun? Maka apakah tidak mereka mengerti? Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghilah. Dan tiada telah kami ajarkan akannya syair, dan tiada ia layak baginya. Mana Quran ini bukan syair, semana yang dituduh oleh orang musyrikin. Sedangkan ahli syair sendiri pun, ya, mereka kagum dengan bahasa Al-Quran ini. Ini orang-orang yang tidak ahli ilmu menuduh bahawa Quran yang dibaca oleh Nabi SAW adalah hanya syair saja, hayalan orang-orang dahulu katanya. Ya. Sedangkan syair itu tidak layak baginya, bagi Nabi. In huwa illa zikru wa Qur'anun mubin. Tiada ia melainkan peringatan dan Quran yang terang. Sebenarnya Al-Quran ini adalah Al-Quran. Al-Quran ini adalah peringatan yang nyata. Jadi bukan syair. Dan syair tidak layak buat Nabi. Syair hanya hayalan yang tidak ada, ya, tercapai. Liyunzira man kana hayya wa yahiqal qawlu 'alal kafirin. Supaya ia beri ancam akan orang yang hidup, adalah ia yang hidup, dan ia patut perkataan. Perkataan ini mana firman Allah berkaitan dengan azab, maka patutlah kalau azab itu 'alal kafirin, atas orang-orang kafir. Kenapa dikatakan, ya, atas, ya, atas itu mana menimpa. Jadi bahasanya sudah tentu, dan ia patut, ya, perkataan, yakni azab itu, ya, menimpa ke atas orang-orang yang kafir. Memang patutlah kalau azab itu menimpa kepada orang-orang yang kafir. Jadi Quran ini hanya nak memberi peringatan kepada orang yang hidup hatinya. Orang yang mati hatinya, memang patutlah kalau azab itu menimpa mereka. Ya. Inilah makna atau pahaman yang kita dapat, ya, daripada surah Yasin ini. Ya, yang selama ini kita baca surah Yasin, ya, kita tidak, ya, menelaah dah isi kandungan, ya, surah ini. Hanya kita mengharapkan surah Yasin ini sebagai azimat, sebagai tangkal, dan berbagai-bagai lagi. Padahal surah Yasin ini banyak pelajaran, banyak peringatan yang terkandung di dalamnya. Baik, itu saja untuk hari ini surah Yasin, dan kita sambung dengan pelajaran sorof kita, ya. Baik, ya, sorof kita boleh buka mic, ya. Bilangan yang ke 46, ya. 45 atau 46? 46 kan? 46. Baik, 46 ini dah masuk kepada tajuk bab tafa'ala, ya, bukan yang dahulu. Yang sebelum ini, ya, wazan dia ada sabdu, ya. Bukan wazan yang tafa'ala. Sebelumnya tafa'ala. Yang ini tafa'ala, panjang, ya. Lebih kepada makna biasanya makna apa, berganda. Baik, ya, kita teruskan dengan contoh yang diberi, iaitu tahofa ya tahofu, tahofan, tahofa la tatahofa, mutahofun, mutahofun, tambah lagi mutahofun, mutahofun, tambah lagi untuk dua, ya. Makan zaman, tuhufa yutahofu. Dan cuba diperhatikan,
Ya, bab ini dia punya madi amar sama ya. Madi amar sama. Isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, semua sama. Semua sama. Ada 4. Ya, semua sama. Jadi ingatkan madi dengan amar sama. Isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman sama. Ya. Okey, itu makna ringan. Sekarang tamrin dia ialah tajalla. Cuba buat tajalla. Tajalla. Ya tajallu. Tajallan. Ya, tajallan. Amar. Tajalla. Lagi. La tatajalla. Lagi. Mutajallun. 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 Ya, 4 tu sama. Ya, lagi. Tujulla. Yutajallu. Ya, madi majhul dengan mudhari majhul ya. Itu makna suci. Kemudian nombor 2 dengan makna cela mencela. Tazamma, cuba buat. Tazamma. Ya tazammu. Tazamma. Tazammu. La tatazammu. Mutazammu. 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 Summa. Mutajammu. Mutajallun, mutajallun, mutajallun. Ya, itu makna suci. Ya. Nombor 2 dengan makna cela mencela. Tadi dah cela. Nombor 3 dengan makna tasabba, dengan makna bermakian. Bermakian. Okey, tasabba. Tasabba. Ya tasabbu. Tasabban. Tasabba. La tatasabba. Mutasabbun. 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 Tusubba. Yutasabbu. Tusubba yutasabbu. Okey. Itu makna bermaki-makian. Nombor 4 dengan makna berkasih-kasihan. Ya, daripada perkataan habba. Ya. Tahabba dengan makna berkasih-kasihan. Okey. Tahabba. Tahabba. Ya tahabbun. Tahabba. Tahabba. La tatahabba. Mutahabbun. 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 Tuhubba. Mutahabbu. Ya. Okey. Nombor 5 dengan makna berkumpul, tadamma. Cuba buat. Tadamma. Ya tadammu. Tadamma. Tadamma. La tatadamma. Mutadammu. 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 Mudumma. Yutadammu. Ya. Berkumpul. Nombor 6 dengan makna berbisikkan, tasarro. Silakan. Tasarro. Ya tasarru. Tasarro. Tasarro. La tatasarro. Mutasarru. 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 Tusurru. Yutasarru. Yutasarru. Ya. Itu makna berbisikkan. Ini makna berbahagi-bahagi. Takhosso. Takhosso. Ya takhossu. Takhosson. Takhosson. La tatakhosso. Mutakhossun. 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 Mutakhossun.
Tukhusso, Yutakhusu. Tukhusso yutakhossu. Okey, nombor 8 dengan mana mondar mandir. Tarodda. Silakan. Tarodda, yataroddu. Taroddan, tarodda. La tatarodda, mutaraddun, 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 turudda, Taroddu. Okey, kita ambil makna pula. Yang akhir perkataannya ialah mondar mandir. Kalau mati telah bermondar mandir ia. Telah mondar mandir ia. Kalau mudhari? Ia mondar mandir. Ia mondar mandir. Kalau masdar? Apa tu mondar mandir? Bermondar mandir. Bermondar mandir. Kalau amar? Mondar mandirlah oleh engkau. Mondar mandirlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau mondar mandir. Jangan engkau mondar mandir. Kalau isim fa'il? Yang bermondar mandir. Yang mondar mandir. Isim maf'ul? Yang dimondar mandir. Yang dimondar mandirkan. Kalau makan? Tempat mondar mandir. Tempat mondar mandir. Zaman? Masa mondar mandir. Masa mondar mandir. Madi majhul? Telah dimondar mandir ia. Telah dimondar mandirkan ia. Kalau mudhari majhul? Ia telah dimondar mandirkan. Tak ada telah. Mudhari Ia telah. dimondar mandir. Dimondar mandirkan. Tambah di saja. Ia dimondar mandirkan. Baik ya. Mumtaz ya, untuk latihan 46. InsyaAllah akan datang masuk latihan ke-47 bab misal pula. Ya, tasriful misal. Ya. Ada 5 latihan yang perlu diselesaikan. Jadi itu saja untuk hari ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika